Jangan cabar saya. Saya ni nama saya Noor Ibrahim. Masuk penjara, keluar penjara banyak kali dah. Saya tak akan lontarkan tuduhan kalau saya tak ada bukti. Dalam kes ini, saya ada bukti. Saya ada statement bank. Ini parah ni. Tenang, tenang. Ini parah. Tenang, tenang. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan tiada kemasukan dana Wan Malaysia Development Berhad Wan MDB ke dalam akaun PAS. Menurut Ketua Pesuruhjayanya Datuk Seri Muhammad Shukri Abdul, hasil siasatan setakat ini tidak menemui sebarang kemasukan dana berkenaan.